train. Banyak ni train. Ni, dua empat. Eh, limousine. Dump truck. Eh, apa tu? Truck. Police station. School bus. Ni, sekolah kebangsaan tak matai lah. Kis A. Cement truck. Hospital fire jeep. Hot and balloon. Dengan tow truck. Taxi van. Banyaknya tiga. Train. Banyaknya. Next apa? Banyak ni train. Cement truck. Kagan A cargo. A cargo Bugala A bus 8320. Police space car. Subscribe. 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 Listen.